KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sudah menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Baiklah, di hari yang indah dan penuh keceriaan ini, Wani nak tanya anda semua sehat ke tak tu? Ha, maklumlah sekarang ini kita masih lagi belum menang dalam menangani wabak COVID-19. Jadi kita perlu bersama-sama bertanggungjawab putuskan rantaian ini bagaimana caranya sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 satu meter. Okey, baik. Sekarang ini, Wani nak bagi tahu subjek yang akan kita sama-sama belajar hari ini iaitu subjek sains. Tapi kalau anda nak tahu topik apa yang telah dipilih oleh guru kita, jadi jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. tahun 2013 dan 2019. Ini dia kita bawakan ke studio bersama dengan kita Cikgu Roslan dari SMK Section 18 Selangor. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Oh, Sehat Cikgu? Alhamdulillah. Ini. Alhamdulillah. Okey okay, okay. nampak kita bertemu lagi setelah <laughs> yeah. sekian lama sekian kita tak lama bersua ya. Cikgu. Yeah, dan hari ini kita kembali dalam subjek sains. Jadi sebelum uh, kita nak tahu lebih lanjut apa yang Cikgu nak ajar hari ini seperti biasalah Cikgu, Wan akan ajak Cikgu ke meja istimewa okay. kita sediakan di sini Silakan. untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Jadi okay. Cikgu boleh pakai dulu? Okey, saya pakai dulu ya. Oh. Alright. Kemudian Wani pula okay. pakai dan barulah kita boleh bercerita cikgu, dengan cikgu. cikgu. Apa topik yang telah Cikgu pilih hari ini? So, hari ini topik yang istimewa. Ah uh -huh. bagi Cikgu ramai pelajar-pelajar ingin nak tahu bagi apa uh, kelebihan untuk topik ini iaitu uh, bahan uh, unsur dan bahan. Unsur dan bahan. Daripada bab 8 tingkatan 4. Unsur dan bahan. Yeah. Okey, pun tetap tanya apa ada dalam unsur dan bahan <laughs> tu ya uh. untuk subjek sains ni. Tapi uh, mungkin lepas kita nak tahu uh, bila cikgu dah ajar nanti baru kita tahu yeah, apa betul. sebenarnya unsur dan bahan itu. Yeah. Jadi sekarang ini cikgu kita nak berehat seketika dan dengarkan pandangan calon SPM mengenai subjek sains. Okey. Didi TV KPM. Hai assalamualaikum. Nama saya adalah Sabinda Dazri Syam, calon SPM 2022 Sekolah Menengah Kebangsaan Sesi 18 Shah Alam. Pada pendapat saya, kenapa kita perlu mempelajari sains tingkatan 4.8 ini adalah kerana supaya kita dapat menerangkan bahan atom, bahan ion dan bahan molekul serta ini sekali dan kita juga akan dapat menjelaskan pembentukan ion negatif dan ion positif dalam bab ini. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh dan Salam Sejahtera Nama saya Cik Muhammad Syamil Aiman bin Cik Khalid. Saya merupakan calon SPM 2021 bagi Sekolah Menengah Kemasan Cik Cik 18 Hebat. Perkara yang menarik tentang topik ini ialah saya dapat mempelajari tentang susunan jadual berkali dengan lebih terpensi. Selain itu, saya juga dapat mengetahui kewujudan unsur dalam pelbagai bentuk. Contohnya seperti ferum, aluminium, klorin dan hidrogen. Sekian, terima kasih. Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Wan Emila Madiha, Binti Wan Saiful Arini. ini. Um, saya calon SPM tahun 2022 dan saya bersekolah di SMK Seksyen 18 Shah Alam. Jadi hari ini saya akan menerangkan sedikit tentang um, baklapan iaitu tentang unsur dan bahan. Okey, korang akan belajar tiga tajuk utama iaitu uh, asas jirim, percara berkali dengan isotop. Jadi, benda yang paling menarik korang akan belajar lepas ini dengan Cikgu Roslan. Teruskan menonton. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SKN 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek hari ini Sains, unsur dan bahan bersama-sama dengan Cikgu Ahmad Ruslan Muhammad dari ya. SMK Seksyen 18 Shah Alam Selangor. Baik Cikgu, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini, kita akan memanggil enam murid yang akan bersama dengan kita. Ini anak murid dari sekolah Cikgu, betul? Ya, daripada SMK Seksyen 18. Ya, okey. Jom, mari kita persilakan mereka okay. semua ke studio. Wassalamualaikum. Okay. Apa khabar semua? Okey, hai semua. Ah, okay. boleh buka mic. Cakap apa khabar semua? Semua sihat tak? Semua sihat ke? Sihat. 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 Alhamdulillah, penuh bersemangat. Semangat. Wow, ada yang pakai baju Melayu, yeah. baju kurung. <laughs> ah ini semangat semangat apa orang kata raya tu masih semangat ada. Masih eh, ada. Cikgu. Raya kurban tu masih ada. Okey, bagus. Jadi hari ini di hari yang indah ini kita sama-sama nak berkenalan dengan mereka. Jadi boleh tak anda perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda. Kita mulakan dari Syauqi. Ya. Yeah. Uh, hai, Assalamualaikum. Nama saya Syafiq Azim bin Saim Ahmad. Umur 17 tahun dan cita-cita saya ialah menjadi guru. Menjadi guru subjek apa yeah. tu? Syauki. Uh, guru subjek sains. Wah, wow. nak jadi macam cikgu. Ya. Sama-sama kita doakan. Mungkin saya idolanya kot. Wow. <laughs> Mungkin. Mungkin. Wait, Baik, seterusnya kita ada Kashful. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Kashful Mirza Saleh bin Khartamir Saleh. Umur saya 17 tahun dan cita-cita saya adalah ahli perniagaan. Wow, bisnesman. Business hebat, yeah. hebat. Alright, selesai kita ada Dini. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurdini Hazira binti Marzuki. Saya dari SMK 18. Cita-cita saya untuk menjadi seorang guru menjadi oh. seorang guru juga. Dua orang okay. untuk jadi guru ya. Dua, dah. dua, dua dah. Ya, dan rasa kita nak guru. tanya Sofia. <laughs> Hai, assalamualaikum. Nama saya Sofia Karina, dari Mama Afis, berumur 17 tahun dari SMK Section 18. Cita-cita saya ingin jadi seorang guru bahasa Melayu. Wah, wow. guru bahasa guru Melayu. Tiga orang guru dibu sudah. Tiga orang guru. <laughs> dan terus kita nak tanya Karunisa. Hai Assalamualaikum Nama saya Karim Nisa Bagi umat saya Saya 17 tahun Cerita saya lagi menjadi usahawan Wow Business woman Business woman yeah, dan akhir Di sebelahnya kita... businessman. Businessman. Okey oh, <laughs> no. okay. baik Dan akhir <laughs> sekali kita nak okay. nak tahulah Daripada Irham Silakan Irham Hai Assalamualaikum Nama saya Irham Safiyah Binti Tidiruslan Saya berumur 12 tahun Daripada SMK SHK 18 Uh, saya ingin jadi seorang guru Menjadi seorang guru oh, Rata-rata wow, semua di sini nak menjadi seorang, seorang guru, guru Seperti Cikgu Roslan yeah, kita Jadi so, sama-sama lah kita doakan Agar mereka berjaya mencapai cita-cita yeah. yang mereka ingini Jadi okay. sekarang ini kita nak teruskan dengan Sesi pembelajaran kita Jadi kalau anda di rumah dan belajar okay. di atas talian Kalau dah bersedia sila okay. tunjukkan Thumbs up dan senyum sepanjang yeah. yang boleh ha, yeah. Tunjuk macam ni depan kamera Okey, Cikgu. Okay. Jadi semua dah sedia. Cikgu pun dah bersedia? Yes. Okey, mari kita bersedia. mulakan okay. dengan mempelajari subjek sains unsur dan bahan okay. pada hari ini. Dipersilakan. Okay. Terima kasih, Wani. Okey, so hari ini Cikgu ada enam orang pelajar mm -hmm. uh, di studio dan juga murid-murid di rumah semua. Okey, uh, Cikgu harap murid-murid di rumah berada dalam keadaan sihat mm -hmm. uh, dan kita akan masuk kelas dan kita akan teruskan dengan uh, pelajaran kita untuk ikatan empat, bab yang ke- Lapan, ya? Eh? okey. Okay. So, teruskan. Okey, so uh, seperti yang cikgu cakap tadi, okey, temanya adalah tema yang ketiga iaitu penerokaan unsur dalam alam. Okey. Okey, kita ada kandungan uh, bab tiga empat iaitu bab lapan, unsur dan bahan. Okey, ada tiga topik yang kecil daripada bab lapan ini. Okey, mm -hmm. bab lapan ini yang pertama iaitu asas jirim. Yang kedua, jadual berkala moden dan yang ketiga isotop. Okay. So, cikgu harap murid-murid uh, di rumah dan juga murid-murid di Google Meet bersedia kerana ketiga-tiga topik ini adalah sangat-sangat penting. Mm -hmm. Sebab hari ini cikgu akan lebihkan bagaimana teknik nak menjawab. Eh, teknik nak menjawab soalan daripada bab-bab ini ya. Alright. Okey, daripada topik-topik ini. Okey, kita teruskan dengan apa itu asas jirim. Okey, kita mulakan dengan asas jirim iaitu jirim setia kita maklum bahawa okey jirim ni ada tiga iaitu atom, molekul dan ion. Okey, uh, boleh kita minta ada pelajar kita nak membaca apakah itu atom, uh, apakah itu molekul, apa itu ion. Okey. Ada sesiapa yang nak tolong cikgu bacakan? Dini, silakan. Okey, Dini silakan Dini. Okey. Atom ialah zarah yang paling kecil di dalam sesuatu unsur. Atom ialah unit paling asas dalam unsur. Okey. Iaitu paling kecil hmm? dan atom adalah unit paling asas. Paling asas. Ya. Yeah. Kita okay. ada molekul. molekul. Siapa nak bantu cikgu? Syawki. Okey. Silakan Syawki. Okey. Uh, molekul ialah gabungan dua atau lebih atom secara kimia. Okey. Boleh terdiri daripada gabungan jenis atom yang sama atau berbeza. Okey, gabungan di antara lebih daripada satu atom. Maksudnya, hmm. kena ada dua atom yang berbeza bergabung untuk membentuk molekul. Molekul. Ya, yeah. dan yang ketiga kita ada ion. Ion. Siapa nak, siapa bacakan? nak baca untuk ion? Okey, Kak Wadi mintak. Okey, cashful. Ion ialah zarah-zarah yang bercas sama ada positif atau negatif. A uh, ion terbentuk apabila sesuatu atom mende menderma atau menerima elektron. Okey, terima mm -hmm. kasih Kashful. Okey, itu ion eh. Okey, asasnya ion ini kita tahu dia bercas. Bercas. Ya, yeah, bercas. Atom molekul tak ada pun sebut cas, mm -hmm. tapi ion mesti bercas. Sama yeah. ada cas tersebut positif ataupun negatif. Negatif. Okey, rasanya boleh eh? Boleh. Kita teruskan. Kita tengok a uh, cikgu sediakan ini kita panggil dia papan jirim. Okey, kita nak tengok bagaimana rupa bentuk ketiga-tiga itu iaitu hmm. bahan atom, bahan molekul dan juga bahan bahan ion. Okey, kita tengok yang pertama bahan atom iaitu ada susunan yang rapat-rapat. So kalau kita belajar masa apa? Uh, masa sekolah rendah dulu kita panggil dia apa ni? Hmm. Apa? Apa dia kalau rapat-rapat tu? Ha. Ah pepe pepejal. Pepejal. Okey, kita tengok bahan molekul. Ha, bahan molekul ni dia jarak-jarak sikit sebab tadi kita dah tahu tadi kan. Uh -huh. Sebab dia mesti terdiri daripada lebih daripada satu, satu jenis atom. Atom. Ha, so kita ada dualah. Uh -huh. Ha, so uh, cikgu dah kalakan dia satu warna cerah, satu lagi warna warna biru. Yeah. So menunjukkan ada dua jenis atom yang ber, berbeza. Uh -huh. Okey, kita ada bahan ion dan basically kita tahu tadi ion ini dia ada cas. Kas. Ha, kalau dia nampak gambar rajah macam ni, so adik-adik di rumah dan juga di uh, di Google Meet boleh bezakan di antara ketiga-tiga ini iaitu uh, bahan atom, bahan molekul dan bahan ion. Ya. Okay. Boleh cikgu teruskan ya? Boleh cikgu. Okey, kita teruskan. Alright. Kita tengok sifat-sifat bahan atom. Bahan molekul dan bahan ion Okey kita lajukan sikit sini Okey kita nak tengok Daripada sifatnya ada lima Biasanya Di dalam peperiksaan Dia tak tanya banyak Dia tanya lebih kurang dalam lima ni lah Lima Lima ni yang pertama iaitu keadaan fizikalnya Iaitu apakah keadaan fizikalnya Susunan zarahnya Takat lebur dan takat didih Dan dia tanya kokondaksian elektrik Dan yang paling penting iaitu contoh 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 dia apa so cikgu senaraikan kat sini kita ada bahan atom terdiri pada keadaan fizikalnya adalah pepejal gas eh susunannya adalah rapat-rapat macam kita tengok tadi hmm mm okey kita ada bahan molekul okey dia ada pepejal cecair atau gas mm hmm okey kita ada bahan ion biasanya dalam keadaan pepejal sahaja iaitu bentuk kristal yang berkilat-kilat cantik kristal kan. Ya. Okey, so kita ada uh, susunan zarahnya, kita ada takat lebur, takat didih. Okey, bahan atom, uh, bahan molekul dan bahan ion, kita ada kekonduksian elektrik. Ha, kita tengok adakah dia boleh menghasilkan elektrik? Alright. Okey, kalau kita tengok bahan atom, kita ada contohnya dia adalah logam. Dia hmm. boleh mengalirkan arus elektrik. Boleh electric. mengalirkan arus elektrik. Manakala bahan molekul dia ada bukan konduktor elektrik. Uh -huh. Ha biasanya dia tidak dapat mengalirkan arus elektrik. Manakala bahan ion konduktor elektrik semasa dalam keadaan cecair sahaja. Mhm. Uh -huh. okay? atau terlarut dalam air. Ataupun kita panggil dalam istilah mudah kita panggil dia leburan. Leburan. Ha leburan bila dia ada, dia lebur dia mencair uh -huh. so dia ada hasilkan cas dan kita kenali dia sebagai bahan ion dan dia boleh mengkondaksikan arus, ilat, Elektri. arus elektrik elektrik. Okey contoh okey kita ada pepejal natrium zinc, kuprum gas nadir contohnya helium neon okey ini semua contoh-contoh unsur ini kita akan tengok dekat satu lagi subtopik nanti iaitu jadual berkala Baik. tapi kita bagi pengenalan dulu mungkin tengok apakah itu helium apakah itu ni kita tengok sekejap lagi ya. Okey. Okay, bahan molekul kita ada iodine cecair. Ha ini paling senang bahan molekul. hari-hari kita minum iaitu hmm. air H2O. O. Ada hidrogen, ada O, ada op, oksigen. Okey? Boleh ya. Ha? Okey, kita teruskan dengan bahan ion iaitu tindak balas di antara dua jenis bahan. Contohnya seperti natrium klorida. Natrium klorida ni iaitu garam yang kita makan di rumah. Uh -huh. ha, tapi janganlah pergi ke kedai nak beli a uh, natrium klorida. Natrium klorida. Ah, ha, nanti terkejutlah Pak cik-mak cik yang menjual itu kan. Yeah. Ha, so karena biasanya kita beli kita sebut garam eh? garam. garam biasa. Okey, kita ada zinc oksida. Ha, itu contoh untuk bahan ion. Okey, dan satu lagi kita ada kuprum sulfat. Mhm. Okey. Kita nak tengok apakah pelajar-pelajar di rumah, murid-murid di rumah dan juga di Google Meet ni faham tak sebenarnya apa itu bahan atom bahan. Kita ada contoh soalan soalan contoh untuk kertas satu. Okay, jom, kita dah nampak mereka kita tadi kita tengok eh kita dengar tengok aja kan? dengar je kan nak test ha. kefahaman mereka. Iya yeah, betul. <laughs> ha dia tak boleh ujung-ujung sangat. Ha -ha. Nanti terlupa. Betul? So kita pergi kepada awal-awal ni kita tengok eh. Okey okay. so kita ada dua soalan. Soalan uh, kertas satu, Ha uh, ini adalah contohnya. Yang pertama antara berikut yang manakah bahan atom? Hmm. Okey bahan atom eh. So kita ada A kita ada B kita ada C, D, iaitu A, I, A, B, alkohol, C, plumbum, D, natrium, klorida. Kita nak tengok tadi dia diam-diam, dia hmm. faham ke <laughs> tidak? Kan? Okay. okay. So boleh tak kita jawab sama-sama boleh kita nak tengok Boleh angkat jawapan dia apakah pilihan dia So hmm. nampaknya dah ada jawapannya So kita mulakan satu, dua, tiga So apakah jawapan yang kamu dapat Alright, tunjukkan okay. tunjukkan kamera anda. Kita tengok. Ah, jawapan oh, yang berbeza okay. Ada, tu. ha, ada satu yang berbeza ni. Ha, ah, okay, kita ada apa? Okay, kita ada cash full jawat D ya. Eh. Okay, sila Alright. tunjuk kembali okay, jawapan tunjuk anda. kembali. Okay, tunjuk sekali sila lagi. Kita nak tengok siapa dapat betul ah, okay. sini. Okay. Alright, Kashful jawab D. okay. D. Shauki C, Dini C. Okay. Ilha Karunisa, Sofia C. Nampaknya jawapan Kashful yang berbeza okay. di sini. Okey, jawapannya berbeza. Kita tanya uh -huh. dia, kenapa agaknya dia pilih D? Kenapa Kashful? Okey, kita tak nak bagi jawapan lagi. Mm -mm. Kita tunggu, kita tanya agaknya kenapa agaknya Kashful jawab D. Okey, silakan Kashful. Ya, yeah, you go. Terima yeah. kasih. Uh, saya rasa jawapan D... Uh, uh, saya rasa jawapan D sebab uh, Jawapan ini sebab ada unsur logam kat dalam. Oh, okey. Kan? Alright. Mm. So Kashful cakap ada unsur logam kat dalam tu iaitu natrium klorida. Ya. Yeah. Okey, bagus Kashful. Okey, jawapan kamu tu tak berapa tepat. Sebenarnya jawapannya adalah C. C. iaitu plumbum. Plumbum. Okey, tapi menariknya kenapa Kashful jawab tu kita tanya dia yang salah. Kita nak ada sedikit maklumat di sini, kita boleh belajar iaitu Bagaimana mungkin kita pilih C atau D? Hmm. Okey, yang pertama kita tengok sini dia cakap bahan atom. Okey, bahan atom kita tahu dia adalah atom yang terdiri daripada satu, satu atom sahaja. Yeah. So, air iaitu terdiri daripada dua jenis atom. atom molekul. Iaitu molecule. Sama juga dengan alkohol, ada mm -hmm. karbon, ada hidrogen, juga dua molekul. Mm -hmm. uh, dua atom. Okey, dan manakala C adalah plumbum iaitu terdiri daripada satu atom sahaja. Yeah. Dan D natrium klorida kashful. dah buat pilihan tadi disebabkan oleh dilihat ada natrium klorida. Itulah cikgu nak bagi tahu kepada semua pelajar di rumah kena berhati-hati sebab mm -hmm. kita tahu bahawa bila sebut bahan atom mesti ada satu atom sahaja. Okay, jadi dan kuncinya untuk soalan satu yes. ni kena ada satu atom, atom sahaja. Atom saja. Jangan terpengaruh dengan natrium klorida itu kerana kita tahu natrium klorida itu kita dah belajar tadi dia adalah tindak balas antara dua jenis bahan. Mm -hmm. Dua jenis unsur dan dia akan membentuk satu iaitu bahan kita panggil natrium klorida. Kloride. Ha so kita kena berhati-hati sewaktu nak menjawab soalan kertas satu. Mm -hmm. dia boleh memberikan kita apa uh, confuse Betul. kita confuse eh ha, so kita kena berhati. Okey kita tengok soalan nombor dua. antara berikut yang manakah kesemuanya dihitamkan di situ eh terbina daripada bahan ion. Okey ada kita tengok apa jawapan yang pelajar kita jawab. Mhm. Okey 1 2 3 boleh angkat jawapan masing-masing. Oh walaupun juga Shauke, ada B. jawapan yang berbeza Dini Irham B Karunisa okay. dan Sofia, C. C okey kita tanya agaknya kenapa dia jawab B kita kenapa jawab C uh -huh. alright kita ada dua pilihan jawapan okey kita tengok B okey uh, siapa nak cuba Syauki, kenapa pilih B okey uh, saya pilih B sebab jawapan A C dan D tak sesuai kerana ada bahan lain selain daripada bahan ion. Oh, Okey. Okay. So dia dah jumpa bahan ion. Okey, tapi dia kata ada bahan lain selain daripada bahan ion di dalam jawapan tersebut. So itu satu benda yang Choki dapat. Okey, kita tanya untuk siapa yang jawab C tadi? Okey, Karunisa wakilkan. Okey. Karunisa. Uh, uh, saya keliru antara jawapan B dengan C. Okey. Um, bahan ni. Okey, dia kata keliru dekat situ. Alright. So sebenarnya, okey, jawapan yang paling tepat sini adalah B. B. Okey, B ya. Eh? Okey, tahniah bagi mereka yang dapat jawab jawapannya adalah B. Kashful dan Shauki. Okey, ah uh, Kashful, Shawqi. Siapa lagi jawab B tadi angkat oh, tangan? Oh, ni seorang ya. Ah, Dini. Okey, Dini pun jawab B. Okey. Okay. So Sebenarnya uh, untuk pengetahuan ini juga dan murid-murid di rumah, okey, sebenarnya jawapan ini hanya A sahaja yang tidak mengandungi bahan ion. ion. Tapi apa yang trik kat sini pada soalan ini? Iaitu di mana B dan C semuanya ada bahan ion. Mm -hmm. Tapi kita kena tengok pada pada kita punya soalan itu iaitu kesemuanya. Uh -huh. So maksudnya bila kita ada satu bahan bukan bahan ion, maka jawapan itu dikira salah. salah. Mhm. Mm ah, itu dekat situ. Yes. Jadi okay. kalau kita tengok pada soalan tu kita kata oh, ini betul ada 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 tapi dia nak kesemuanya. Kesemuanya. So, B adalah pelarut dua bromida dan zinc oksida. Semuanya adalah bahan air. Okey, maka Alright. di sini jawapan untuk nombor dua adalah B. B. Alright, Alright. jadi itulah dia. Kita dah okay. menjawab dua soalan dua untuk kertas satu. satu. Dan sebelum kita teruskan, cikgu, okay. kita nak bagi mereka berehat seketika. Okey, boleh. Ha, anda di rumah boleh juga sama-sama mengikuti hmm. latihan jawapan ini. Dan okay. kita akan jumpa selepas ini dalam Sukses ASPN 2021. Jangan okay. ke mana-mana. Terima kasih sama-sama. Alright. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali bersama saya Wani Carey dalam sukses SPM 2021 dalam subjek kita hari ini Sains Unsur dan Bahan bersama dengan Cikgu Roslan yeah. dan enam murid dari SNK Section 18 Shah Alam Selangor. Jadi mm -hmm. tadi kita dah buat beberapa soalan untuk yeah. sebagai permulaan pembelajaran yeah. kita hari ini dan kita nak teruskan dengan subjek kita hari ini bersama dengan Cikgu Roslan. Ni persilakan okay, Cikgu. Terima kasih Wani. Okey, so kita teruskan dengan tadi kita dah belajar tentang kertas satu. Mm -hmm. Bagaimana nak jawab trik kertas satu? So kita dah belajar macam mana nak pilih ...jawapan yang betul. Ya. So kita teruskan dengan tajuk kecil yang kedua daripada unsur dan bahan iaitu jadual berkala unsur moden. Oh, so ha ini, ini dah dia jadual berkalanya. Kalau dalam English Inggerisnya periodic table. Betul tak? Yes kata? betul tepat sekali. Ha okay. so ni pernah belajar dulu kan? Saya belajar masa dulu. Tu, ha, ha Kan aa, masa saya belajar dulu inilah satu-satunya jadual yang saya selalu boleh dikatakan setiap hari saya tengok. Wow. Ah ha, sebab saya suka tengok dia punya susunan, yeah, dia punya simbol-simbol, okey. Mm -hmm. So a uh, kita bawakan hari ini bagaimana nak tengok jadual berkala unsur moden ini. Okey, adakah kita tengok daripada semua semua nak ingat agaknya? Agak-agak hmm. agak, ni rasa semua ke kita nak ingat? Saya rasa tak perlu cikgu. Ah. Kita kena hafal uh, kelas yang tertentu saja. Yes, pelajar. betul. Sebenarnya pelajar murid-murid uh, di rumah tak perlu risau tengok jadual berkala yang banyak ini nak masuk periksa kena hafal satu-satu <laughs> tak perlu sebenarnya yeah. kalau ikutkan tu kita boleh ingat 20 unsur pertama sudah memadai Baik. 20 daripada unsur yang pertama, pertama. okey kita nak belajar sikit daripada jadual berkala ini yang pertama kita nak tahu dia ada kumpulan mmh okey dia ada kala okey iaitu kumpulan dia ada daripada atas eh kita tengok iaitu yang pertama sampai ke yang 18. Hmm. Okey, manakala iaitu mendatar lah daripada kiri ke kanan. Okey. Okey, dan susunan pula kita tengok bagaimana disusun daripada kiri ke kanan. Dan hmm. dia tak balas patah balik ke kanan ke kiri. <tuh> dia kembali balik daripada kiri ke kanan. Ya. Yeah. Tetap. Okey, mm -hmm. dan kita ada kala iaitu dari atas ke bawah. Betul. Iaitu kala 1 sampai kala tujuh dan kita ada di bawah tu. Mungkin kita perasan ada dua line, dua barisan. Betul. Okey, iaitu kita panggil dia siri laktanida dan juga siri aktanida. Uh -huh. ha, ini adalah uh, semua unsur-unsur ini, kita ada 206 unsur. Okey, yang terdiri daripada unsur-unsur ini yang terdapat pada kerak bumi kita. Ya. Yeah. Okey, disusun dengan begitu menarik sekali wani ya. Okey iaitu daripada yang pertama iaitu hidrogen okey dan yang kedua helium eh terus pergi kepada sebelah kanan ya yeah. okey dan kita tengok dekat sini juga okey setiap unsur tadi ada nombor proton simbol dan juga uh, nama unsur serta gsim atom relatif. Ya hari ini kita nak belajar berkenaan ini adalah berkenaan dengan nombor proton dia dan berkenaan dengan simbol dia dan juga berkenaan dengan nama unsur tersebut. Okey, okay, kita tengok lebih lanjut ya. Okey, jadual berkala senarai unsur disusun mengikut tertib nombor proton yang semakin bertambah semakin menaik. So, dia terdiri daripada kiri ke kanan mengikut nombor 1 sampai terus naik 2 3 4 5 6 sampai seterusnya. Okey dan kumpulan iaitu terus menegak ada 18 okey unsur mengufuk kita ada tujuh kala dan siri laktanida dan siri aktanida dua siri unsur ini adalah nombor proton daripada 57 hingga 71 dan 89 hingga 103 diletak secara berasingan yeah. okey ha ini maklumat ya okey kita nak tengok 20 unsur yang pertama okey 20 unsur yang pertama Okey, kita nak tengok siapa yang boleh bacakan untuk uh, cikgu berdasarkan simbol ni iaitu daripada nombor proton yang pertama. Uh -huh. Okey dan uh, kita ada susunan elektron eh. Yeah. Okey, susunan elektron daripada nombor proton ini kita nak tengok siapa yang boleh bantu cikgu? Siapa nak cuba? Shauki? Boleh Shauki ya? Okey, okay. silakan. Okey, silakan Shauki. Bagus Shauki. Silakan. Uh, okay sebut nama kan Hydrogen ah, yes. Okay satu. Dan nombor protonnya adalah satu Satu Susunan uh, elektronnya Susunan elektronnya satu Okay uh, Helium Helium Nombor protonnya dua Okay Dan susunan elektronnya adalah dua Dua Okay Okay, okay. Alright sila teruskan uh, Syaukey uh, uh. Laju sikit Syaukey uh, Lithium Okey. Kalau nah, nombor protonnya adalah 3, susunan okay. elektronnya adalah 2 1. 2.1. 2.1. Ha okey. Ha teruskan Choki. Okey. Sambung Choki. Choki, laju sikit Choki. Okay. Ada banyak uh, ni. Beryllium. Okey. Susun eh uh, nombor protonnya 4. Okey. Dan susunan elektronnya adalah 2.2. Okey. 2.2 atau 2.2 dua dua, okay. eh. Mhm. Mm okey. Teruskan. Aa, dan boron, nombor okay. protonnya adalah 5. Susunan okay. elektronnya adalah 2.3. Okey. Uh -huh. Simbol seterusnya ialah karbon. Nombor protonnya adalah 6. Dan susunan elektronnya adalah 2.4. Okey. Okey. Seterusnya adalah nitrogen. Uh -huh. Nombor protonnya adalah 7. Dan uh -huh. susunan elektronnya adalah 2.5. Okey. Uh -huh. Seterusnya adalah oksigen susunan elektronnya okay. adalah 2 6. Okey oh. cikgu, terima kasih okay, Syauqi. Nampaknya Shaoki. kita nampak sebenarnya okay. ada kita tambah-tambah-tambah. itu, tambah, tambah Ye, yeah. Cikgu. okey. Okey, so cikgu uh, buka keseluruhan dia. Okey, so ini dia. Alright. Okey, kenapa cikgu cakap dekat sini a uh, bagi tahu uh, a bagi tahu bahawa ada susunan elektron. A uh, cikgu nak murid-murid di rumah ah uh, tertanya-tanya, apakah itu susunan elektron? Sebab kita nak kena tahu unsur dan juga kita kena tahu simbol kita kena juga tahu nombor proton dan yang paling penting kita kena tahu susunan elektron dia okey bagaimana dia. susunan elektron tu ya okey kita ada senarai di sini iaitu yang Syauki baca tadi iaitu daripada 1 sampai kepada yang terakhir dalam 20 unsur yang pertama iaitu ca iaitu hmm. apa apa ca tu ca siapa yang boleh jawab untuk cikgu ca tu apa apa Irham? Irham. C A. C A. Hmm. C A itu adalah kal kalsium. kalsium. Okey, kalsium eh. Okey, susunan elektronnya adalah 2.8.8 dan .2. .2. Okey, bagaimana dia dapat 2.8.8.2 ni? Okey, kita tengok eh. Susunan elektron ini, okey, kita tahu bahawa bila kita tahu bilangan proton, kita akan tahu berapakah bilangan elektron. Uh -huh. Okey, sebab kita tahu bilangan proton sama dengan bilangan elektron. So kita susun dia pada petala pertama 2 elektron. Okey, petala kedua ada 8 elektron, petala ketiga ada 18 elektron. Alright? Dan elektron disusun mengelilingi nukleus dalam petala elektron. Okey? dan kita akan dapat kat sini okey contoh atom uh, sulfur eh atom sulfur kita ada um, uh, nombor bilangan protonnya adalah 16 uh -huh. okey dua elektron disusun pada petala pertama okey lapan elektron disusun pada petala yang kedua dan bakinya enam disusun dalam petala yang ke Tiga. Tiga. So kita tengok dia macam seke bulat-bulat. Betul. Ha, Okey dan uh, kita susun ini dan bentuk dia adalah susunannya 2.8.6. Mm -hmm. Okey. Seterusnya, okay, kita pergi kepada apakah susunan yang oktet ataupun susunan duplet. Baik. Okay, susunan a uh, uh, duplet dulu eh kita pergi pada duplet dulu iaitu susunan elektron yang stabil. Mhm. Mm iaitu mempunyai dua elektron pada petala yang pertama. Mhm. Mm okay, dan susunan elektron oktet pula iaitu susunan elektron di mana ada lapan elektron pada petala yang ter terluar. Ter -luar. Okay, dia nak stabil apa ni. Uh, murid-murid di rumah. okay, elektron uh, sorry unsur ini bila ni nak stabil sama ada dia pilih sama ada dia nak pergi ke octet ke dia nak pergi pada duplet. Mm -hmm. Kalau dia pergi pada dua -du duplet contohnya so dia uh, perlu untuk menerima ataupun menderma. Ya. Yep. Okay. Kalau kita tahu bahawa duplet ini biasanya uh, dia akan menderma. Okey, dan manakala uh, octet pula biasanya dia akan menerima. Ah, uh, okey. So kita teruskan uh, dengan pembentukan ion positif dan ion negatif. Kebanyakan atom mempunyai susunan elektron yang tidak stabil. Okey, maka atom ini cenderung untuk membentuk susunan elektron yang stabil. Okey. Kita pergi kepada pembentukan ion ini juga. Terdiri daripada sama ada dia menderma ya. ataupun dia menerima. Ya. Okey. Dan ion positif terbentuk apabila unsur logam menderma elektron. Okey. Ya. Dan kita ada contoh di sini pembentukan ion positif oleh magnesium. Okey, iaitu di mana kita ada susunan elektronnya 2.8.2 tapi nak dream derma ke nak terima? Sebab nak cukupkan 2 kat belakang tu nak jadi 8 tu banyak lagi tak? Hmm. Nak kena tambah lagi 6 kan? Ya. Yeah. Right. Betul eh? Ha so dia derma 2 tu. So dilah jadi susunan untuk duplet uh, oktet iaitu 2.8 yes dia derma eh mm -hmm. okey so kita tengok yang ini terima satu elektron 2.8.7 okey so diperlukan satu saja lagi mmh -hmm. okey untuk jadikan dia apa yang stabil iaitu yeah. 2.8.8.8 okey so ini adalah bagaimana pembentukannya okey kita tengok bagaimana contoh soalan dia Okey, kita kita tengok soalan contoh untuk kertas 2 pada bahagian B. Uh -huh. Okey, bahagian B kita tengok ada uh, susunan jadual berkala di sini. Okey. Bagaimanakah unsur disusun dalam jadual berkala unsur moden ni? Bagaimana dia disusun? Siapa yang nak tolong uh, cikgu untuk menjawab? Ada siapa nak jawab? Boleh Kak Wani minta Sofia. Okey, boleh. Silakan. Okay, Sofia, sila jawab. Okey, okay, terima kasih Sofia. Okey, terima kasih Sofia. Okey. Okey, mari kita check jawapannya okay. betul tak cikgu? Ah, ha, betul. Okey, kita pergi pada soalan dulu, dulu sebab lepas ini ada jawapannya. Okey. Okey, berdasarkan rajah dua nyatakan dua unsur yang berada dalam kumpulan yang sama. Yang mana satu berada dalam kumpulan yang sama? Kita nak cek sama ada pelajar kita faham ke tidak yang mana satu kumpulan yang mana satu kala. Okey, apa dia Kashful? Okey, Kashful, cuba, cuba jawab. Kumpulan yang sama. W dan S. W? W dan S. W dan X. X S. Okay. Okey. Okay. Ha, ini kumpulan yang di atas ni iaitu kumpulan yang sama dalam turus yang sama. Okey. Okay. Baik, cikgu. Nampaknya okay. mereka dah jawab beberapa soalan. Okay. Jadi, sekarang ini sebelum kita saksikan jawapan mereka betul okay. ke salah, kita nak berehat seketika. Okay. Dan jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Oh, Okey. Terima kasih. Dede TV KPM Dede TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Khairi dan kita masih bersama dengan Cikgu Roslan dan enam murid dari SMK Seksyen 18, Shah Alam Selangor. Dan kini kita sudah sampai ke segmen terakhir ini Cikgu. Yes, kita betul. dah belajar uh, dua uh, bab kecil dalam yes, ini betul. untuk unsur dan bahan dan yeah. kita nak teruskan dengan soalan contoh kertas soalan, dua. Kertas dua. Okay, jadi okay, jom Cikgu kita sambung pembelajaran kita hari Alright, ini. Okay, terima kasih Wani. Okay, kita sambung tadi yang uh, jawapan tadi. Okey, uh, kita nak ada pelajar tolong cikgu jawab untuk C iaitu Daavid mempunyai nombor protonnya 11. Apakah susunan elektron untuk atom W? Hmm. Okey, ada sesiapa yang boleh bantu cikgu? Irham. Right. Okey, Irham silakan Irham. Jawapannya? Terus jawab weh, terus jawab. Uh, jawapan dia 2.2.8.1. Okey. Hmm. okay. bagaimana dapat tu? Yaitu 2 8 tambah keseluruhannya jadi berapa? 11. 2 campur 8 campur 1. 11. Jadi 11 nombor protonnya. Hmm. Ha macam tu je. Okey. Okay. So kita tengok jawapan yang tadi betul Irham 2 8 2.8.1. Okey, kita tengok yang terakhir iaitu lukis bagaimana atom WD membentuk susunan elektron yang stabil. Okey, so uh, cikgu minta salah seorang daripada pelajar uh, daripada murid untuk angkat jawapan yang dilukis. Okey, siapa dah siap? Okay, Sila jawapan. Okey, siapa yang dah siap? Silakan, okey. Silakan, Syauki. Okey, Syauki. Okey. Untuk dua markah. Mari okay, kita lihat. Okey, dua markah. Okey, okay. okay, tinggi-tinggi sikit. Tinggi-tinggi tak nampak. Ah. Okey, kita tengok, kita bandingkan dengan jawapan uh, cikgu. Mm uh -huh. Dan angkat sekali lagi, Syah, okey? Ah, okey. Kita ada atom W iaitu 2.8.1 iaitu atomnya. Dia kena der, derma, derma, satu elektron. Sebab dia ada lebih satu kat belakang, kan? Mm -mm. Okey. Dan apabila dia nak jadi ion, so dia akan ada charge positif. positif. Dia derma satu, So, tambahlah satu cas positif. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okay, okay. Jadi, di sini Syawki okay. dapat dua markah. Dah dapat dua markah. Okey, okay, yeah, tahniah. Terima kasih, Shauki. <laughs> Okey, so kita pergi kepada isotop. Eh? Iaitu, tajuk kecil yang ketiga. Iaitu, kita ada semua atom yang terkandung dalam suatu unsur mempunyai bilangan proton dan neutron yang sama. Okey, namun begitu terdapat unsur tertentu yang atomnya mempunyai bilangan yang sama. Proton yang sama tapi neutronnya yang berlainan. Okey, kita tengok kat sini ada satu jadual. Okey, jadual ini boleh dapat dalam buku teks. Ha, mm -hmm. dalam buku teks murid-murid uh, di rumah boleh dapatkan jadual ini daripada buku teks eh. Mm -hmm. Okey, iaitu kita ada bilangan proton, bilangan elektron dan juga bilangan neutron. Mm -hmm. Okey. Dan kita ada seterusnya, apakah kegunaan isotop dalam pelbagai bidang eh. Okey, kita ada radioisotop adalah isotop yang tidak stabil. Okay. yang memancarkan sinar radioaktif radioisotop digunakan dalam bidang perubatan pertanian industri dan penjanaan tenaga penyelidikan so ini adalah kegunaan untuk radioisotop itu bahan mm -hmm. isotop eh contoh kita ada kat sini cobalt 60 dalam perubatan kita ada uh, cobalt 60 juga di dalam teknologi makanan dan juga di dalam pertanian kita ada fosforus 32 Okey, okay, kita nak tengok bagaimana contoh soalan untuk bahagian C. Okey, iaitu kertas 2. Okey, kita tengok yang pertama, berikan definisi isotop. Hmm, okey, dua markah eh. Okey. Okey, siapa yang nak cuba untuk menjawab uh, jawapan untuk definisi isotop. Bagaimana nak dapat dua markah? Hmm. Satu soalan dua markah. So ini yang kita nak belajar hari ini. Okey, boleh Karin okay. Lisa bantu? Siapa? Boleh. Okey. Isotop ialah atom-atom bagi unsur yang sama yang mempunyai bilangan proton yang sama tetapi okay. bilangan neutron yang berbeza. Okey, dia kata bilangan proton yang sama, sama, di situ dapat satu markah. Satu. Okey, dan neutron yang ber berbeza. Beza, dapat lagi satu markah. Ah, ha, total ha, dua total markah. Total dua markah. So kalau ada pelajar, murid-murid di rumah atau di sini yang jawab satu sahaja, mm -hmm. bilangan proton yang sama, masih dapat satu markah. Hmm. Ha so dia boleh dah beri satu markah lagi ya. Yeah. Okey kalau dia jawab neutron tu jadi dua, mar dua, dua markah. markah. Berikan dua contoh isotop dan kegunaannya dalam bidang perubatan. Okey juga empat markah. Okey hmm. kita tengok bagaimana nak jadikan dia empat markah. Okey. Ha nampak soalannya pendek je. Uh -huh. Kan Empat markah macam mana nak jawab kan? Ya yeah. boleh okay, silakan. Kawan ni minta Dini. Okey Dini. Dini boleh jawab kan? boleh. Okey, silakan Dini. Uh, kobalt cobat 60 digunakan untuk membunuh sel kanser. Okey. Yang kedua? Ah, uh, yang kedua, iodin 131 digunakan untuk mengesan kerosakan kelenjar tiroid. Okey. Hmm. Agak-agak wani dia dapat tak nampak markah? Saya rasa dapat, cikgu. Dapat. Okey, kita tengok betul ke tidak eh. Okey. Betul, dia dapat empat markah. Hmm. Bagaimana dia dapat empat markah, Eh? Okey, kita tengok. Yang pertama dia nyatakan apa contoh isotop tadi. Contoh mm -hmm. tadi dia dia cakap satu je contoh dia dapat satu. Betul. Dan dia terangkan apakah kegunaan dia dapat satu. So hmm. contoh satu, dia kegunaan dia satu jadi dua. Dua. So bila dia bagi dua uh, contoh untuk isotop, so jadi empat lah. Yeah. Ha, so murid-murid okay. di rumah tolong eh. Kalau nak jawab ni jangan tengok empat markah empat nak jawab tapi tak jawab berkenaan dengan apakah kegunaan dia. Kegunaan, kegunaan dia. itu dapat satu-satu markah. Okey. Okay. Kita seteruskan dengan uh, bahagian C iaitu uh, uh, soalan dalam bentuk kaji maklumat. Uh -huh. Okey, kita tengok di sini ada dua uh, gambar rajah iaitu ion natrium dan juga ion magnesium. Okey, kita dah belajar tadi berkenaan dengan susunan elektron Okey, dan kita nampak kat sini ada ion natrium tadi, ada uh, apa derma untuk satu elektron. Manakala ion magnesium tadi dia derma untuk dua elektron. So kita nak tengok dalam bentuk uh, soalan tulis maklumat daripada Rajah tiga. Siapa ada pelajar cikgu yang nak membantu? Okay, Murid siapa cikgu nak bantu bajar, nak, nak bantu untuk jawab soalan 3 C satu. Okey, Sofia boleh bantu cikgu? Silakan Sofia. Atom natural menderma satu elektron. Okay. Manakala atom magnesium menderma dua elektron okay. untuk membentuk ion positif. Ya, yeah, betul. Okey, okay. tadi kita dah bagi tahu awal-awal tadi bahawa okey, ion natrium tadi dia derma satu elektron, manakala ion magnesium pula derma dua dua elektron. So, maksud dia tulis maklumat itu adalah murid-murid uh, kena daripada gambar rajah jadikan dia satu ayat. Ayat. Ha, daripada gambaran jadi ayat. Itu maksud tulis maklumat. Aha. Ha, kalau dia lukis gambar juga, dia tak akan dapat markah. Ya. Ha, Okey. Seterusnya, so, kita bagi kenal pasti dua ciri sepunya. Okey, kashful. Okay. Kenal pasti dua ciri sepunya. Kashful. Silakan kashful. Ya, cikgu. Ya, silakan. Atom at, at menerima uh, atom menerima elektron dan mencapai Uh, susunan elektron oktet. Okey, okey. Ada satu lagi, boleh bagi satu lagi tak? Satu lagi. Uh, dia akan uh, apa? Dia akan dia akan apa? Dia akan derma ke terima? Tadi dah derma, uh, dia, dia akan juga akan boleh terima untuk membentuk untuk oh membentuk bentuk. apa? Susunan du, duplet duplet. Ha, duplet. Satu oktet dan satu lagi du duplet. Duplet. Alright, okey. Betul. Berikan satu contoh lain bagi ion positif. Okey, satu contoh okay. lain Shauki. Okey, uh, paling mudah bagi yeah, yeah. ni kita nak dapat, okey, macam mana nak dapat uh, contoh ion positif ni? Dia adalah logam. Hmm. Ha, itu tipsnya. Ya, yeah, tipsnya. Okay. Kalau murid-murid di rumah nak tahu macam mana nak dapat macam, macam mana agaknya nak tahu ion positif ni. Tipsnya adalah lo logam. Logam. Okey, okay. so kita tengok siapa nak jawab. Shauki. Okey, uh, jawapan dia ialah atom kalsium. Okey, atom kalsium eh. Okey. Uh, uh, kenapa uh, Syauki pilih atom kalsium? Atom kalsium. Uh, sebab dia ada dalam kumpulan logam. Yes, betul. Hmm. Tepat sekali jawapannya. Okey, kita ada contoh ion negatif. Hmm. Okey, ada siapa nak jawab ion negatif? Okay, Irham, boleh jawab ini Irham? Oke okay, Irham. Ah uh, jawapan dia atom klorin. Atom oh, klorin. Okey, sebabnya dia apa? Kenapa? Dia bukan log bukan, bukan logam. logam. Hmm. bukan logam. Ha, tipsnya adalah nak jawab atom positif, dia mesti adalah logam. logam. Okey, ion negatif pula dia bukan. adalah bukan logam. logam. Okey. Okay. Dan akhir sekali, hubung kait ciri sepunya untuk membina konsep sebenar bagi pembentukan ayam positif. Okey, tipsnya adalah, okey, ambil dua ciri sepunya yang kita tulis tadi, yang kita hmm. dapat tadi, yang oktet dengan duplet tadi tu, gabungkan dia jadi satu ayat. Hmm. Untuk okay. jawapan yang terakhir Ini ni. Untuk jawapan terakhirnya. So, kita akan dapat jawapannya, pembentukan ayam positif, ialah keadaan atom unsur menerima elektron untuk mencau untuk Mencapai susunan elektron oktet ataupun duplet, mm -hmm. so kita akan dapat markahnya adalah satu markah. Satu markah. Okey, dan uh, itu sahaja untuk hari ini kita dapat. Uh, cikgu dapat kongsi sedikit bagaimana cara untuk menjawab soalan-soalan mm -hmm. yang daripada kertas satu. Kertas 2 bahagian B dan juga kertas 2 bahagian C. Okey, itu dia. Nampaknya kita dah ah. belajar untuk ah. topik unsur dan bahan hari ini. Ah. Jadi, cikgu sebelum kita menamatkan pembelajaran kita hari ini, mungkin cikgu boleh kongsikan tips ataupun beri peringatan kepada mereka yang sering membuat careless mistake dalam ah. subjek ini, cikgu. Okey, itu yang cikgu cuba kongsikan tadi. Okey itu uh, sebelum kita jawab contohnya pada kertas satu tadi. Okey so kita kena pastikan kita baca betul-betul soalan dia. Mm -hmm. Dan buat pilihan jawapan mengikut kehendak soalan. Okey jangan tersilap untuk buat pilihan. Okey di mana pilihan yang kita buat tadi kalau kita nak tukar sekalipun, jawapan dia pastikan kita dah ada jawapan yang untuk kita gantikan dengan jawapan yang sebelumnya. Mm -hmm. So kalau kita tak ada jawapan lagi, kita dah nak tukar, so mungkin kita akan <laughs> mendapat jawapan yang salah. Okey, yeah. untuk kertas dua, mm -hmm. okay cikgu sarankan kepada semua murid-murid uh, di rumah, okay di seluruh Malaysia Okey, untuk menjawab kertas dua, kita kena ada perancangan. Kita ada bahagian A, kita ada bahagian B, kita ada bahagian C. Mm -hmm. Okey, uh, so soalan untuk setiap bab ini mungkin keluar pada bahagian A, mungkin keluar pada bahagian B, keluar pada bahagian C. So nak jawab pastikan kita faham kehendak soalan tadi. Yeah. Baru kita jawab dan jawapan tadi pastikan kita jawab dalam bentuk yang paling mudah. Mm -hmm. Ayat yang paling mudah untuk Uh, pemeriksa, Fahad. pemeriksa untuk memberikan markah kepada kita. Ya, yeah, itu dia nampaknya yeah. kita dah tahu pelbagai teknik dan tips yang diberikan oleh cikgu kita. Biasa. Jadi Wadi nak ucapkan terima kasih banyak kepada cikgu Ahmad Ruslan Muhammad yeah. dari SMK Sekolah 18 Shah Alam Selangor atas segala ilmu dan input yang diberikan hari yeah, ini cikgu. Terima kasih Wani. Dan Kak Wani doakan untuk semua murid di atas talian dan juga mereka yang di rumah sedang menonton ini, Kak Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang yeah. dan Kak Wani ucapkan terima kasih kepada Syauki Azim, Kashful Mifzal, Nurdini, Sofia Kairina, Kairunisa dan Irham Safia. All the best to all of you. Dan kita jumpa lagi pada masa akan datang. Hanya dalam sukses SPN 2021. Dari saya, Wani Kerry. Bye-bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya ibu kepada Irham Safia binti Rizlan pelajar SMK Seksyen 18 4 saya mendoakan agar beliau uh, diberi kemudahan diri kejayaan bersama rakan-rakannya untuk SPM 2021 semoga berjaya dunia dan akhirat insyaAllah Amin Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat sejahtera Saya Puan Mariana binti Muhammad Ibu kepada Kashful Nirza Saleh Mengucapkan kepada anak saya dan calon SPM 2021 Agar dapat menjawab soalan peperiksaan dengan tenang Beroleh kejayaan cemerlang Walaupun kita berada dalam pandemik COVID-19 Sekian, terima kasih